Assalamualaikum anak-anak murid yang dikasihi. Di sini cikgu ambil kesempatan untuk memberi penerangan tentang fakta ketumpatan yang kita belajar pada minggu ini, di mana kita pada period yang lalu cikgu arah kamu, aktiviti kamu adalah menguji objek mana yang timbul, objek mana yang tenggelamkan. Jadi ceritanya begini, objek yang timbul ia dipanggil tumpat, lebih tumpat daripada air, manakala objek yang tenggelam kurang tumpat berbanding air. Okey, cikgu sediakan juga uji kaji seperti yang cikgu suruh kamu buat tu. Cikgu ulang semula dan cikgu cuba bandingkan dua objek. Pertama, cikgu akan masukkan seketul batu. Okey, di mana batu tu? Kamu nampak pemerhatiannya tenggelam kan? Inference-nya, inference seperti yang cikgu sudah ajar pada bulan Mac, maksud inference sebabnya. Kenapa batu itu tenggelam? Batu itu tenggelam, inference-nya batu itu lebih tumpat daripada air. Manakala apabila cikgu masukkan pencungkil gigi. Kamu buat pemerhatian. Pemerhatiannya pencungkil gigi timbul apabila letak di dalam air. Jadi apakah inference-nya? Inference-nya pencungkil gigi itu kurang tumpat berbanding air. Jadi air lebih tumpat daripada pencungkil gigi. Okey, cikgu buat pula sekali lagi objek yang ketiga. Cikgu masukkan sudu besi. Nampaknya pemerhatiannya sudu besi tenggelam. Kenapa sudu besi tenggelam? Sebab inference-nya, inference adalah sebab ya, inference-nya sudu besi lebih tumpat daripada air. Itu inference-nya. Okey. Kemudian cikgu masukkan objek yang keempat, iaitu objek yang terakhir, iaitu daun. Daun apa? Cikgu petik daun jambu. Okey, bila buat pemerhatian, daun ni timbul pemerhatiannya apabila diletak dalam air. Mengapakah daun itu timbul? Daun itu timbul, inference-nya kerana daun itu kurang tumpat daripada air. Air yang lebih tumpat. Bila dia lebih tumpat, dia di dalam. Bila dia kurang tumpat, dia di atas. Jadi, cikgu harap kamu faham dengan penerangan cikgu yang ringkas tapi padat ni ya. Lama ada pula lalat mengacau. Okey. Assalamualaikum anak-anak. Selamat belajar.